يا رفيق الدرب إني أذكر الفضل وأثني يا رفيق الدرب إني أذكر الفضل وأثني إنها لحظات شكر وامتنان لك مني إنها لحظات شكر وامتنان لك مني يا رفيق الدرب إني أذكر الفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى نفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. كلامه والسمع والإبصار فهو الإله الفاعل المختار. كلامه والسمع والإبصار فهو الإله الفاعل المختار. Kalamuhu, sifat kalamnya Allah, iaitulah kita terjemah dengan perkatanya, dan samaknya pendengar Allah, wal ibsar, dan pelihat. Fahuwal ilah, maka Allah, maka ialah Allah itu al-ilah, Tuhan. Ilah ni apa? Ani al-ma'bud bihaqqin, yang disembah dengan sebenar tu mana ilah. Ilah al-ma'bud bihaqqin, yang disembah dengan sebenar. Itu. Al-mukhtar, lagi yang memilih. Mukhtar. Jadi Allah lah yang memilih untuk melakukan sesuatu. Dia sebut mukhtar ni Allah membuat sesuatu tanpa dipaksa. Mukhtar ni Tuhan yang memilih, mana tidak dipaksa. Allazi in syaa fa'al wa in syaa tarak. In syaa fa'al, jika dia nak dia buat. In syaa tarak, jika dia nak dia tinggal. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Tuhan engkau tu dia mencipta apa yang dia nak dan apa yang dia pilih. Bila kata pilih, bila mana Tuhan buat ni bukan dipaksa ataupun bukan maknanya dengan pilihannya, maknanya ini menolak bahawa Allah buat satu dengan tabiat dan illah. Sebab buat dengan tabiat ni mana bukan Tuhan mau pun. Tapi bila ada Tuhan, ada makhluk. Macam mana bila ada api, adalah hangus. Faham tu? Itu juga bukanlah Tuhan mengadakan satu dengan Allah. Bila ada Tuhan, ada juga makhluk yang lain. Tapi dengan jalan, semacam mana bergeraknya cincin dengan sebab bergeraknya jari. Bukan. Tu. Kita gerak jari, bukan nak bergerak cincin pun. Jari gerak sendiri. Dengan sebab apa? Sebab cincin bergerak sendiri. Dengan sebab gerak jari. Itu Mu'tazilah, kita tidak. Itu maknanya. Pertama, kalam. Kalam Tuhan dan samak Tuhan dan basar Tuhan. Disebut ibsar. Ibsar dengan mana basar. Dia ibsar ni, itulah makna masdari. Melihat. Ini dia panggil, sebutnya isim musabbab, tapi naknya sabab. Sebab apa Tuhan ibsar dengan sebab basar? Dia ibsar ni lapas basar, dia hanya ada makna ismi. Ismi makna hanya terjemah dengan pelihat. Dia tidak boleh terjemah dengan melihat. Dia tidak boleh terjemah dengan melihat. Sebab tu dia tak ada dalam Arab basara yubsiru. Basara yabsuru tak ada. Basara yabsuru basaran tak ada dalam bahasa Arab. Kalau nak guna makna melihat juga, absara yubsiru ibsar. Sebab tu dalam Quran kalau kita jumpa lafaz basar ni, sama ada mudhari' ataupun madi ataupun mudhari', lebihnya mudhari' lah. Allah akan guna dengan yubsir.
wa yubsir. Tak baca dengan ya bersuru. Sebab tu Arab tak bercakap ra'aitu basartuka. Aku melihat kau. Arab tak cakap begitu. Ra'aituka Arab guna. Basartu sebab lapah basar nak guna untuk makna melihat dengan makna masdari tak ada. Melainkan dengan ibsar. Absara yubsiru ibsar. Jadi dia sebut di sini ibsar. Ibsar tu makna melihat. Lepas tu ulama sebut dia panggil itlaqu ismil musabbab. Tapi wa iradati sabab. Kenapa Tuhan melihat? Sebab apa Tuhan melihat? Dengan sebab basar. Allah ibsar dengan basar. Itu. Ini pembahasannya tinggi di sini. Makna ismi, makna masdari. Tapi saya takut jadi susah. Ini bukan medan dia. Sebab kita dalam masa yang pendek ni, jadi saya tak boleh nak sebut panjang tentang perbahasan kalam. Jadi kalam dan sama dan basar. Itu sifat ma'ani dia. Wa wajibun. Nanti dekat taluk saya cerita lain. Wa wajibun. Ta'liku zis sifati. Hatman dawaman ma'adal hayati. Dan wajib pada akal bertakluk zis sifat. Ini sifat mana? Sifat ma'ani. Maknanya sifat ma'ani ini wajib sekalian sifat ma'ani itu bertakluk. Hatman mana luzuman sentiasa, lazim dan tetap, wadawaman berpanjangan. Hatman mesti, dawaman ni berpanjangan, berkekalan. Jadi ala sabi dawam wal istimrar, dengan jalan berkekalan dan selalu. Ma adal hayati, selain hayat. Hayat dia tidak ada takluk. Sifat lain semua ada takluk. Takluk ni peranan dan tugas dan fungsi. Kalau kita kata kalam, kudrat, apa takluk dia? Takluk ni peranan dan kerja dan tugas fungsi dia. Kerja kudrat ialah menjadi, mencipta. Tu. Mencipta mungkin. Mencipta dan memati, menghidup. Itu dia panggil takluk. Tapi dia bertakluk ni, dia hanya kudrat ni dia hanya benda mungkin. Dia tugas ni pun dia ada peranan dia pun dia ada juga. Dia ada juga apa dia ni, tahap dia bukan semua. Tu, dia bukan semua macam kudrat. Dia bukanlah kata bila kudrat ni dia ada fungsinya, mana dia boleh buat semua belaka. Tidak. Bukan kita membataskan kudrat Tuhan, tidak. Tapi dengan sebab ayat-ayat yang lain. Dan bukan tugasnya. Contoh kita kata apa? Boleh dah Allah mematikan dia. Boleh dah Allah mematikan dia. Boleh dah Allah buat isteri untuk dia. Ada teori tanya, Ustaz, boleh dah Allah buat batu yang besar sehingga Allah nak angkat, tak boleh? Tuhan boleh angkat? Tak. Boleh angkat tu tak apalah Ustaz. Batu tu sampai dia buat sampai dia nak angkat, tak boleh? Ustaz pun saya berasa sakit perut ni. Saya berasa sakit perut, saya minta bentik awal. Ustaz nak jawab tak boleh. Ustaz pun kesian kadang juga anak murid teruk sangat tanya soalan. Kalau dia tanya soalan dia jahil tak apa. Kalau dia tahu dia nak percaya tu, Ustaz ni teruk lah. Tapi kalau dia silap tanya, dia sakit lah. Dia silap tanya Ustaz, dia kena. Kena dia tanya Ustaz tu reti. Baik. Mencipta batu yang Tuhan angkat tak boleh. Ataupun Tuhan mematikan diri dia. Atau Tuhan buat anak untuk dia. Kita nak tanya, Tuhan mati ni mustahil apa? Tuhan membuat batu yang dia nak angkat tu mustahil atau tidak? Mustahil. Kudrat bertakluk dengan mustahil tak? Tidak. Fakudratun bimumkinin ta'allaqat bila tanahima bihi ta'allaqat. Kudrat ini dia bertakluk dengan yang mungkin. Benda yang boleh jadi, benda yang mungkin kudrat buat. Benda yang wajib kudrat tak buat. Mana wajib? Disebut wajib Allah dan sifat dia.
Tu. Yang mustahil, Tuhan tak buat juga. Mana? Isterinya, batu, Tuhan angkat. Bukan makna kata Tuhan lemah. Bukan fungsi. Kemana kudrat la tatawajah. Kudrat tidak hadap dan tuju kepada sesuatu yang bukan mungkin. Dia hanya tuju kepada mungkin. Itu makna peranan dan tugas dia. Dan bila kata dia tidak bertuju kepada lain, kepada yang mustahil, jangan kita kata dia lemah. Macam mana mata tugasnya melihat. Jangan kita suruh dia mendengar. Telinga kerja dia mendengar. Jangan kita suruh dia belakang. Tu. Beruk kerja dia naik pokok. Jangan kita suruh gajah naik pokok. Gajah tak boleh naik pokok. Bukan gajah tu lemah. Sebab bukan kerja dia. Dia tidak hadap kepada pokok. Kalau beruk tak naik pokok, sungguh. Sebab tu kalau kita tengok orang tadi duduk suap nasi kat telinga. Dia suap. Kenapa kamu duduk suap nasi kat telinga? Telinga aku tak mau makan. Lemah sungguh telinga ni. Kan? Lemah. Putuskan hubungan dengannya. Adik saya dia tokok di telinga kita. Dia duduk suap nasi. Bolehkah kita kata telinga tak mampu makan? Kita tak boleh kata telinga ni lemah dan tak mampu dan teruk dan cacat. Tak boleh. Telinga kerja dia dengar. Kudrat Allah, dia buat benda mungkin. Tapi mungkin ingat. Mungkin ni dia termasuk wajib adat, mesti adat, dia masuk mungkin. Tu dia luah lagi. Dia duk faham mungkin, hak benda boleh buat. Dia hak yang dia tak buat ni wajib akal, mesti akal. Hak yang wajib adat, dia boleh buat. Mana wajib adat? Dia boleh buat makan nasi sebiji kenyang. Dia boleh buat makan nasi 3 pinggan tak kenyang. Adat bila dilanggar kereta api hancur. Tapi dia boleh buat orang tadi kalau langgar kereta api tak hancur. Itu adat. Itu. Mustahil adat. Kalau langgar kereta api, kalau tak mati mustahil. Mustahil tu Tuhan boleh buat bagi tak mati. Ni kena tahu. Allah boleh buat tak pokoknya keluar buah cepedak? Boleh. Sebab adat pokoknya keluar buahnya. Itu adat. Tapi kalau keluar buah rambutan, tak ada apa-apa, tak ada masalah. Sebab mustahil adat, dia masuk dalam kategori harus akal. Dia masuk dalam mungkin lagi. Yang kata mustahil akal ni mana? Tuhan buat batu, dia nak angkat tak boleh. Tuhan buat anak untuk dia. Tu faham? Ni dia panggil pentingnya takluk. Kadang dia jawab, ya Tuhan boleh buat. Ibn Hazmi ada orang tanya dia, Tuhan boleh tak mencipta anak? Dia tak boleh. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Ayat. Maksudnya Allah kuasa di atas setiap sesuatu. Tuhan kuasa setiap sesuatu. Kalau nak jadi anak, boleh. Bila dibaca lam jadi walam yulad, Tuhan tak beranak dan tak diperanak. Nak jawab tak boleh. Kalau Tuhan kata dia tak beranak, lagu mana dia nak buat anak? Ini kata takluk. Kadang duk poli takluk. Duk menguji takluk apa? Amerika takluk Syria. Ni apa ni? Amerika takluk Baghdad. Bukan takluk tu. Tu pentingnya kita faham takluk. Sebab tu kalau orang yang tak kerti, dia tanya Ustaz, boleh tak Allah Ta'ala, tapi dia kerti, dia buat tanya, boleh tak Allah Ta'ala mematikan? Kamu kerti tak takluk ni? Kena halu. Dia kena. Orang lain ni macam-macam. Baik, itu makna takluk. Baik. Hatman dawaman. Tapi melainkan hayat. Hayat tidak ada takluk. Dia takluk ni, yang kita jawil sebut tu, itu takluk. Macam apa? Melihat, mendengar, berkata-kata, tu takluk. Yang sifat ni pelihat.
Tuhan ada sifat pelihat. Dengan pelihat itu Allah melihat yang ada. Melihat tu takluk. Itu yang pandai sebut dalam Baqarah, yang diterjemah dengan itu terkena kepada takluk. Kita bukan duk bahas takluk. Tu. Kalam kerjanya ialah berkata-kata. Berkata-kata tu ya dulu menunjuk takluk dilalah. Tu. Jadi kita pergi terjemah tu di takluk, bukan di sifat. Tak salah nak kata Tuhan mendengar. Kita duk bahas, bukan kita duk bahas sama. Inna sam'a wal basara wal fuada. Allah kata sama dan basar dan hati, kullu ulaika, semua itu akan ditanya. Tuhan nak tanya apa? Tuhan nak tanya mendengar. Inna sam'a tu kan kita terjemah sam'a tu makna mendengar. Mana Tuhan nak tanya mendengar? Mendengar bukan ada. Mendengar ni nama Abu Tibari je. Ni macam saya duk cakap ni, tuan-tuan dengar. Yang ada apa dia? Yang ada mutakalim. Saya dan orang yang berkata dan orang yang mendengar, mukhatab dan kalam. Lepas tu namalah. Diberilah nama dengan mendengar. Mendengar tu bukan ada. Macam menyapu tadi. Saya sebut kemarin menyapu tu. Bukan ada diri menyapu. Itu. Jadi, kalau benda tak ada diri, lagu mana nak kata sifat Tuhan? Sifat Tuhan yang duduk kat dia. Ma'ani ni mesti duduk di Tuhan. Tu. Baik. Bal ilmu. Cuma hayat. Penghidup. Kita tak boleh kata penghidup. Maka dengan penghidup itu, Tuhan menghidup. Kan? Tuhan ada pendengar. Dengan pendengar itu, Tuhan mendengar. Tuhan ada pelihat. Dengan ada pelihat itu, Tuhan melihat. Tuhan ada penghidup. Dengan penghidup itu, Tuhan menghidup. Takkan jadi begitu. Sebab tu hayat dia tidak ada peranan. Dia tidak ada ta'aluk. Tugas dia tak ada. Sebab bila kita menghidup, bukan peranan hayat. Menghidup peranan kudrah. Kudrah menghidup. Ihya. Imatah. Memati. Kita jangan sebut kita mengajar tauhid. Kita sebut saja. Kita sini pun tak tahu. Ustaz, kenapa hayat tak ada taluk? Lagu mana ulama sebut tak ada taluk? Tak ada taluk lah. Kan? Tanya lagi dia marah. Dia marah tu jawab tak boleh. Tapi dia main anak murid takut tanya. Dia buat cengeng. Kan? Ada juga guru macam tu. Tanya bukan-bukan. Ngaji pergi lama sikit. Orang ngaji lama ke pun jumpa lah. Masalah ustaz pun tak jumpa. Kalau ada ustaz macam tu lah. Bukan kata ustaz dah. Takut ada ustaz macam tu. Kita nak, kita mengajar ni, kita reti. Tu yang pandai yang tak mau. Kita tak mau kita jadi kita ni menipu. Kita pun tak tahu takluk tu benda apa, kita mengajar. Sebut takluk. Tu hayat tak takluk. Kenapa? Dah ulama sebut tak takluk lah. Sebab tu kita tak boleh gantung dengan guru. Ilmu tauhid ni tak boleh taklid. Dia masa mengaji saja berguru. Lepas tu kita tak boleh pegang guru. Kenapa sifat Tuhan ni? Sebab guru kata, kitab sebut. Tak boleh. Dia tak boleh pegang. Dia tak boleh pegang guru dah lepas pada tu. Masa mengaji kena pegang. Lepas tu dia bawa lah. Hak guru sebut tu dia bawa lah. Sampai tahap Tuhan ni siapa? Menurut ustaz. Menurut ustaz lagi. Tak boleh. Kalau pekah kena pegang. Dia taklid tak boleh dalam mutahid. Cuma nak bersandar nama guru tak ada masalah. Kita pegang, jangan pegang guru. Fal ilmu jazman wal kalamu sami. Fal ilmu jazman wal kalamu sami. Ta'allaqan bisairil aksami. Maka bermula pengetahuan jazam dengan secara putus. Tu. Dan perkata As-Sami yang maha tinggi, yang maha mulia. Ta'allaqa bertakluk kedua-duanya. Ilmu dan kalam. Ilmu dan perkata. Bisa iril aksam dengan semua bahagian. Apa semua bahagian? Semua bahagian hukum akal. Apa dia? Sekalian yang wajib. Sekalian yang mustahil. Sekalian yang harus. Apa makna?
ilmu mengetahui akan yang wajib, ilmu mengetahui akan yang mustahil, ilmu mengetahui akan yang harus. Kita ni yang harus ni, Tuhan tahu tak? Tahu. Itu peranan ilmu ialah mengetahui akan segala yang wajib, mengetahui akan segala yang mustahil, mengetahui akan segala yang harus. Tuhan tahu tentang yang wajib, Tuhan tahu tentang yang mustahil, Tuhan tahu tentang yang harus. Begitu juga kalam. Tuhan berkata-kata, Tuhan berbicara tentang perkara yang wajib, Tuhan berbicara tentang perkara yang mustahil, Tuhan berbicara tentang perkara yang harus. Boleh tengok dalam Quran. Kalau Allah sebut, Allah tu salisun salasah, yang ketiga daripada yang tiga. Itu Tuhan bicara tentang yang mustahil. Bukan nak beritahu kata dia Tuhan yang nombor tiga daripada Tuhan yang tiga. Tuhan yang tiga daripada, dia nombor tiga daripada Tuhan yang tiga. Bukan. Tu. Jadi kalam tu kalau bahasa kita berbicara tu takluk. Tuhan berbicara tentang perkara yang wajib, Tuhan berbicara tentang perkara yang mustahil, Tuhan juga berbicara tentang perkara yang harus. Itu maknanya bertakluk keduanya dengan sekalian bahagian, yakni sekalian bahagian hukum akal yang tiga. Wa qudratun iradatun ta'allaka bil mumkinati kulliha akhatuqa, dan bermula perkuasa dan perkehendak. Bertakluk keduanya dengan segala mumkinat, sekaliannya. Akhatuqa, wahai saudara yang bertakwa. Baik. Kudrat dan iradat. Bertakluk keduanya dengan sekalian mungkin. Bila kata bil mungkin, tidak dengan yang wajib, tidak dengan yang mustahil. Sebab tu Tuhan dia tak boleh buat, dia tidak boleh tokok tambah. Dia tidak boleh buat yang wajib. Dia tak akan buat yang wajib. Bukan tak boleh buat. Tak kata tak boleh buat, kurang adab. Dia tak buat. Kalau orang tanya apa? Tuhan boleh buatlah isi untuk dia. Tuhan tak buat. Jangan kata tak boleh buat. Memang tak boleh buat pun. Sebab apa? Bukan kerja dia. Tapi dia pengen su'ul adab. Kurang adab. Kita kena kata apa? Tuhan tak buat. Tuhan boleh buat tak? Batu yang besar Tuhan angkat tak boleh. Batu tu dia nak angkat tak boleh. Dia buat batu yang dia nak angkat tak boleh. Bukan hak dia boleh angkat. Hak dia tak boleh angkat. Boleh buat tak? Tuhan tak buat. Jangan kata Tuhan tak boleh buat. Itu kurang adab. Tapi Fakhruddin Ar-Razi, Imam Ar-Razi, dia Tuhan tak boleh buat. Memanglah kata tak boleh buat tu, tapi ya betul di satu sudut. Nak buat macam mana bukan kerja kudrat. Macam mana gajah tak boleh naik pokok. Tapi nak beradab dengan Tuhan. Jadi banyak ulama tojoh Imam Fakhruddin Ar-Razi. Qad asa al-adab. Imam Fakhr Ar-Razi telah kurang adab dengan Tuhan. Dia Tuhan tak boleh buat. Begitu juga dia kata sifat Tuhan menumpang di zat Tuhan. Imam Fakhruddin Ar-Razi tak salah. Tapi soreh-soreh macam tu bila orang kampung takut disilap faham. Menumpang maknanya dulu tak ada, kemudian duduk. Imam Fakhruddin Ar-Razi. Habis. Kulliha sekaliannya. Akhatuqa. Dia akha ni dibuang huruf nida. Jadi asalnya ya akhatuqa, wahai saudaraku yang bertakwa. Itu. Maknanya sebab apa dia kait dengan takwa? Ini isyarat kepada siapa-siapa yang tidak iktikad apa yang disebut, dia bukan orang yang bertakwa. Sebab Mu'tazilah mengatakan kudrat dia tidak bertakluk dengan perbuatan hamba yang ikhtiariyah. Mu'tazilah kata begitu. Dia panggil pok qadariyah. Dia berkata kita yang buat. Mereka mengatakan hamba yang buat perbuatan ikhtiariyah. Naik pokok. Naik pokok tu kita yang naik, tak ada berkait dengan Tuhan. Kita nak perbuatan ikhtiariyah, ittirariyah, semua Tuhan. Kita naik pokok pun Tuhan bagi naik, jatuh pokok pun Tuhan bagi jatuh. Tapi hak jatuh pokok, semua ulama mengatakan bersetuju. Mu'tazilah Qadariyah berkata ittirariyah itu memang hak Tuhan lah, memang mereka semua Tuhan. Jabariyah semua kita belakang, tapi tak ada kait usaha. Kita naik pokok, ikhtiar itu naik pokok. Ya, itu hak Tuhan buat. Jatuh pokok, ittirariyah, itu hak Tuhan buat. Ittirar ni terpaksa. Tak ada orang naik pokok kemudian terjun. Kalau terjun dia ikhtiariyah. Kalau dia terjatuh,
Itu dia punya itirari. Kita ikhtiari, itirari, semua Tuhan buat. Tapi ada golongan Mu'tazilah, ikhtiari, kita yang buat. Jadi kalau begitu, mereka membataskan kudrat Tuhan. Semua mungkin, hak makhluk buat semua hak Allah. Itu dekat dengan, ya akhadtuqa, wahai saudaraku yang bertakwa. Habis. Wajzim bi anna sam'ahu wal basara ta'allaqa bi kulli maujin yura. Ta'allaqa bi kulli maujudin yura. Ta'allaqa bi kulli maujudin yura. Begitu. Wajzim, dan yakinlah olehmu, bi anna sam'ahu, dengan sesungguhnya sama Allah, wal basara alif itlaq, dan basar Allah, ta'allaqa bertakluk keduanya, bi kulli mawjud, dengan segala yang ada, yura, yang diketahui setiap yang ada itu. Yura ni yu'lam, diketahui. Itu sempurna baitnya. Dan sama dan basar bertakluk dengan sekalian yang ada. Asalkan ada, Tuhan dengar dan Tuhan melihat. Itu maknanya bi kulli maujin yura. Kita pun ada pendengar, tapi kita mendengar hanya yang masmu'at. Hak benda boleh didengar, benda yang bersuara. Hak tu bolehlah dengar. Hak tak bersuara, kita tak boleh dengar. Dan kita melihat siap yang berupa, yang berbentuk. Kita melihat. Tapi yang tak berbentuk, kita tak lihat. Tapi Allah, asalkan benda itu ada, maka Tuhan boleh mendengar, Tuhan boleh melihat. Tuhan mendengar dan melihat. Sebab itu Allah, Dia mendengar saya. Dia mendengar rupa saya. Dan Dia melihat suara saya. Itu dia. Terbalik Kalau kita tak, kita melihat rupa, mendengar suara. Allah, Dia mendengar rupa, melihat suara, mendengar rupa. Asalkan ada benda tu. Asalkan ada. Ini macam ni. Allah mendengar dan Allah melihat ni. Ada. Allah mendengar dan Allah melihat ni. Walau tak bunyi suara. Melihat tak apalah, benda ada. Mendengar pun Tuhan mendengar. Lagu mana tu? Bukan tak ada lagu. Lain lah pula. Dengan makna nyata benda ni disifat pendengar dia. Inkishaf. Dia nak dengar ni bukan nanti ada suara. Kalau yang hebat macam Tuhan ke? Ni Tuhan dengar. Dengar macam mana? Nyata benda ni disifat pendengar dia, disamak dia. Dengar tak mesti ada suara. Kadang-kadang suara tak ada, dia dengar. Macam kita tengok ni, dalam hadis sebut, binatang, kucing dengar, ada setengah binatang dengar suara azab kubur. Kita lalu tak dengar pun. Kita tak telinga kat kubur tu pun tak ada. Masuk dalam tu tak dengar. Tapi ada binatang yang dengar. Bukan nak sama dengan Tuhan tak. Kita fikir hak di makhluk ni sudahlah. Hak di Tuhan lebih hebat pada tu. Ada yang dengar begitu. Tsunami, berlaku tsunami. Binatang-binatang ni dah dapat kesan. Dapat rasa gelombang. Ada yang boleh dengar dah. Mereka lari. Gajah di Thailand lari. Esok nak tsunami, hari ni pakat naik bukit. Gajah. Ikan di Pulau Pinang lompat. Manusia ni kutip ikan tu. Ikan kata nak manusia lari lah. Tsunami nak main. Manusia duk kutip juga kena tsunami. Tengok semut. Dia nak hujan petang ni. Hari ni pagi ni dia angkut barang dah. Dia angkut gula. Dia angkut berah. Kita ni sidai kain di jemuran.
Semut kata, ya Allah, manusia ni. Telinga aku kecil pun aku dengar gelombang hujan. Jangan kita kata begitu, semut boleh masuk dalam telinga kita. Badan semut boleh masuk dalam telinga kita tak dengar masuk hujan. Kan? Semut kata, awak lah manusia ni. Duk sidaikan di jemuran. Sedangkan kita duk angkut berah dah nak hujan hari ni. Tu. Ada benda hak macam tu, ada makhluk Allah yang boleh mampu mendengar walaupun tidak bersuara. Lagu Allah macam tu. Itu saya suka ambil makhluk bending. Sebab tu Allah Ta'ala suruh renung kepada makhluk ciptaan Tuhan. Supaya kita dapat hukum Tuhan tu. Tu. Nak bercakap bukan nanti mulut. Nak mendengar bukan nanti telinga. Cerita Nabi berbicara dengan pokok taman yang Nabi nak pindah. Nabi duduk bersandar. Nabi khutbah duduk bersandar dengan pokok tu. Nabi cadang dengan sahabat. Nabi nak potong orang dia. Nak ganti, nak buat mimbar baru. Sayyidina Ali kata, aku dengar bunyi suara pokok tadi, pokok kurma tadi menangis. Macam mana menangisnya kanak-kanak. Sesak begitu. Menangis desak-desak. Bunyi begitu. Lepas tu Nabi sembang dengan pokok tadi. Pokok tadi beresak-esak menangis tu dengan apa? Dengan mulut. Bukan ada mulut. Dan Nabi Muhammad bercakap dengan pokok tadi, pokok tu ada telinga ke dengar? Nabi kata, Nabi nak tanam pokok ni di bawah mimbar ni, insya-Allah kamu akan tumbuh di akhirat nanti. Dia pun tak apa. Pokok tu dengar dengan apa? Nak tanya. Yang pokok kurma mari salam dengan Nabi berjalan, dia berjalan dengan apa? Dan diberi salam dengan apa? Itu makhluk. Sebab tu pada masalah Tuhan ni kita pegang dia. Dia lebih ribu-ribu kali ganda hebat daripada tu lagi. Kita tengok. Kita nak lihat dengan cerah. Ada sesuatu yang lihat tanpa ada cerah. Dan kadang-kadang cerah dia tak lihat, gelap dia lihat. Burung hantu. Burung hantu, bila siang dia tak nampak. Kelipak, mata besar. Kelipak tengok orang. Kita buat di depan mata dia tak tahu. Bila memang malam terbang. Berubah. Mata dia passion tu. Jadi ada orang yang boleh lihat pada ketika cerah. Gelap tak boleh lihat. Ada makhluk Allah yang boleh lihat pada ketika gelap. Cerah tak lihat. Allah boleh lihat masa cerah dan gelap lebih pada tu. Tu. Baik. Wa kudratun habis. Wa jizim. Jadi maknanya begini. Samak basar ni dia bertaluk dengan benda yang ada ya. Asalkan ada, dia dengar dan lihat. Asalkan ada dia dengar. Ni macam saya duk cakap sekarang ni. Tuhan dengar suara saya, Tuhan dengar badan saya dan dia lihat suara saya dan dia lihat. Kenapa dia lihat suara saya? Sebab suara saya ada. Ada dengan apa? Ada dengan didapat dengan panca indera. Mana? Panca indera pendengaran. Dia ada ni, bukan nanti boleh lihat dengan mata. Ada ni boleh didapat dengan panca indera. Macam kek di manis. Manis di kek. Tuhan nampak manis. Sebab manis tu ada. Tapi ada bukan makna boleh tengok. Kita tak nampak manis. Tuhan nampak. Sebab apa? Manis tu ada. Nampak ni? Kita faham hak Tuhan. Allah ni dia akan nampak dan lihat benda tu. Tapi benda yang tak ada. Dia tak nampak, tak lihat. Tuhan nampak tak bini dah. Tak nampak apa tak ada. Dan amur itibari pun Tuhan tak nampak. Dia berat sikit nak cerita ni. Macam cawan pecah perang. Tuhan dengar perang. Tapi Tuhan tak dengar pecah. Sebab pecah tu bukan ada. Kita buh nama ya. Betul tak? Tapi ni berat sikit orang tak faham jangan ni. Jangan cuba faham. Patah, pak. Tuhan dengar pak, patah. Tuhan dengar pensel tu. Tapi Tuhan tak dengar patah. Suara patah Tuhan dengar. Patah tak dengar. Sebab patah bukan ada. Patah kita yang beri namanya. Tiba-tiba kita nak paksa Tuhan dengar patah. Diri patah, bukan suara patah. Itu kena beri faham. Apa maksud Tuhan dengar benda yang ada. Tu berat sikit lah. Berat ni sebab kita. Di tempat lain kalau di Patani, tak ada apa-apa, tak ada masalah, tak berat. Mereka semua pekat erti. Wa kulluha qadimatun bizati
li'annaha laysat bi ghairi zati, dan sekaliannya sifat ma'ani itu qadimatun qadim sedia kala bizat, ini bizatiha, qadim dengan zatnya. Apa makna qadim dengan zatnya? Makna qadimnya tadi ini bukan kerana yang lain. Qadim Allah ni dengan cara dirinya, bukan dengan macam mana kita. Li'annaha laysat bi ghairi zatim, karena sesungguhnya sifat ma'ani ini bukan ia lain daripada zat. Karena bahawa sesungguhnya sifat ma'ani bukannya lain daripada zat. Dia bukan lain pada zat. Itu kata sifat. Kenapa pula bukan lain pada zat? Maksud bukan lain pada zat bukan makna dia tu diri zat. Maknanya dia tidak bercerai tanggal daripada zat Tuhan. Sehingga nak kata dia lain, tak boleh, sebab dia ada di Tuhan sedia kala senantiasa, tak bercerai tanggal. Itu dia panggil la hiya huwa wa la hiya ghairuh. La hiya huwa, tidaklah ma'ani ini huwa zat, tapi wala hiya ghairuh, dan tidaklah ia ma'ani itu lain daripada zat. Macam mana ni? Baik, memang la hiya huwa, dia bukan zat sebab dia sifat. Sifat lain, zat lain. Ma'ani itu sifat Allah. Allah lain, sifat tu lain. Tapi bukan mana lain dengan mana berpisah. Kalau di sudut nama ya, ma'ani itu sifat, Allah tu zat. Tapi bila tengok ada Allah, ada ma'ani, ma'ani tak bercara tanggai dengan Allah. Allah tak bersisusun, dan dia juga tidak bersisusun ada di Allah, maka seolah-olahnya dia bukan zat, dia bukan lain pada zat. Itu makna la hiya huwa wa la hiya ghairuh. Tidaklah dia itu zat dan bukan lain pada zat. Dengan mana apa? Dia tidak berpisah dan bercatat, sehingga jangan kita faham ma'ani ini satu zat yang lain dan Allah satu zat yang lain. Jangan. Itulah ulama datang sifat maknawiyah. Peranannya ialah nak beri faham kata ma'ani ini tidak bercerai tanggai di Tuhan. Itu peranan maknawiyah. Sebab tu dia ada sifat ma'ani maknawiyah. Dia tak ada salbiyah, nafsiyah. Tapi ma'ani maknawiyah. Dia kena ada sifat lazim dia. Sebab maknawiyah ni nak beri faham kata, sebab oleh kerana ma'ani ni dia ada diri, takut kita faham dia terasing dengan Tuhan, maka bila kita faham maknawiyah, kita fahamlah bahawa sifat ma'ani ni tak bercerai tanggal dengan Allah. Itu saja. Ni rumit sikitlah ni kawasan-kawasan ni. Baca. Baik. Summal kalamu laysa bil hurufi. Kemudian kalam. Kemudian perkata. Laysa bil huruf, tidaklah ia bil huruf dengan huruf. Wa laysa bit tartib, dan tidaklah ia dengan tersusun. Tidaklah ia kalam ini bitartib, dengan tersusun. Lagu mana bitartib? Mana ada takdim, ada takhir. Ada dulu, ada kemudian. Aku nak pergi ke kedai. Aku tu mula, kedai tu akhir. Itu tartib. Kalam Tuhan bukan ada mula, bukan ada akhir. Habis itu macam mana Ustaz? Dah, kita pun macam tu. Kita pun kalam kita tidak ada awal, tidak ada akhir. Yang dipanggil dengan penutur, perkata. Kalam Allah tidak ada awal, tidak ada akhir. Tapi bila Tuhan bercakap, ada awal, ada akhir. Berkata-kata Tuhan ada awal, ada akhir. Wa aqimus salah, aqimu tu mula, as-salah tu akhir. Tapi sifat kalam dia tidak ada awal, tidak ada akhir. Macam saya bercakap dengan sifat kalam. Kalam saya mana ada awal, mana akhir. Arab pun nak, Melayu pun tak. Tapi dengan kalam itu terkeluar Melayu, terkeluar Arab, terkeluarlah bahasa-bahasa lain. Faham? Itu yang kata bukan Arab, bukan Melayu, tidak ada tertib. Dia tidak ada idgham, tidak ada ghunnah, tidak ada ghunnah, tidak ada iqra', tidak ada ikhfa', tidak ada huruf hijaiyah. Memang kalam saya bukan ada huruf hijaiyah. Dengan kalam inilah terkeluar kata-kata. Kata-kata tu barulah ada huruf, ada
Ada huruf hijaiyah, ada awal, ada akhir. Sebab tu kalau kita faham dengan pa ni, tak ada muskil baca kitab ni. Tapi kalau orang tak faham, kalam Tuhan tidak berhuruf. Jadi Nabi Musa dengar Allah Ta'ala bercakap tu, tak ada huruf, tak ada suara. Kan? Kita pun hangguk. Ya, faham. Nabi tanya, tak ada suara? Ya. Bagi cengih sikit. Tak ada huruf, tak ada suara. Beriman sudah. Walaysa bitartib. Kalam Tuhan bukan dengan tertib kal ma'luh. Kal ma'luh ni kal kalamil hadis, seperti kalam yang kita duk biasa dengar. Kal ma'luh ni kalam makhluk yang biasa yang biasa kita dengar. Kalam manusia yang kita duk dengar memang ada tertib. Baik, kalam tu dia panggil kalam masdari. Hak kalam kita duk bercakap, dia duk bahas kalam ni, kalam duk mana ismi yang tidak suara. Jangan kita banding kalam Tuhan hak ismi dengan kalam kita hadap bercakap seharian ni. Hak bercakap seharian ini memang ada huruf, ada bersuara, ada huruf, ada suara, ada mula, ada akhir. Hak kalam kita duk bahas tidak ada mula, tidak ada akhir. Tapi kita sendiri pun, kalau kalam kita sendiri pun memang tidak ada awal, tidak akhir. Tapi jangan banding hak kita duk bercakap seharian. Hak kita duk berbicara ni lain. Sebab tu jangan kita kata kalam yang ke-13 kalam artinya berkata-kata. Berkata-kata Tuhan tidak buruk, tidak ada suara, tidak ada awal, tidak akhir. Dia kata berkata-kata. Berkata-kata ni banyak. Tapi tidak ada awal, tidak ada akhir. Hangguk. Hangguk tak faham. Tu saya jangan tu imam kat bayang. Dia tak hangguk buruk. Hangguk buruk dia tak. Hangguk tak faham. Itu pun. Hangguk burung meletup. Tak faham. Summal kalam laisa bil huruf. Tidak ada huruf. Wa laisa bitatib. Habis. Wa yastahilu diddumam taqaddama min nasifang tisyamikhati fa'lama. Dan mustahil lawan barang yang telah terdahulu. Barang terdahulunya. Apa dia? Minas sifat. Mustahil ni mustahil kata Allah lawan barang yang telah terdahulu. Alif tu alif lil itlaq. Apa dia barang terdahulu? Minas sifat. Daripada sifat asyamikhat ini al-murtafiat. Sifat yang tinggi. Yang suci daripada baharu. Mana sini? Segala sifat yang tinggi. Mana? Pak lama, hendaklah kamu tahu. Alif tu ke alif itlaq. Alif tu dia panggil alif ganti daripada nun taukid khafifah. Dia asalnya pak laman. Hendaklah kamu tahu. Lalu nun taukid khafifah ditukar kepada alif dengan sebab waqaf. Jadi pak lama. Itu nahu. Itu pun saya sorok banyak nahu. Kalau cerita nahu jadi panjang pula nanti. Itu ilmu tata bahasa Arab. Jadi mustahil Allah Ta'ala bersifat dengan lawan-lawan daripada sifat-sifat yang mulia ini. Mana? Sifat yang kita mengaji sampai kalam ni. Mana? Tuhan bersifat dengan Adam, dengan tiada. Tuhan bersifat dengan baharu. Tuhan bersifat dengan binasa. Tuhan bersifat dengan bisu. Tuhan bersifat dengan buta. Itu habis. Satu lagi kita ingat. Bila kita terima dengan berkata, melihat, mendengar. Berkata, melihat, mendengar ni bukanlah ada. Dan berkata melihat ini, dia bukan lawan dia bisu, pekak. Bisu, pekak, tuli, buta, tidak. Melihat lawannya tak melihat. Mendengar lawannya tak mendengar. Hak lawan buta tu pelihat. Pelihat lawannya buta. Pendengar lawannya tuli. Mendengar bukan lawan tuli. Kalau mendengar lawannya tuli, siapa-siapa tak mendengar dia tuli. Siapa-siapa tutup telinga orang bercakap, maka masa tu dia tuli. Sebab dia tak mendengar. Melihat bukan lawan buta. Kalau melihat lawan buta, siapa yang tidur dia buta. Sebab dia tak lihat. Orang buta bukan, orang tidur dia bukan buta. Dia tak melihat, dia tak mendengar dan dia tak berkata-kata. Kalau berkata-kata lawan bisu, tuan-tuan sekarang ni semua bisu, saya seorangnya tak. Sebab tuan-tuan tak berkata-kata. Yang lawan bisu, berkata.
Faham? Perkata. Berkata-kata, lawan tak berkata-kata. Yang tak berkata-kata itu yang dinamakan dengan diam. Lepas tu kalau orang tadi aksiden sampai dia tak dengar, pecah telinga dia, tak dengar, dia pergi hospital, dia pekak lah. Doktor kata apa? Maaf dah, mendengarnya dah rosak. Doktor kata apa? Sistem pendengaran. Betul tak? Ini pada iktimah pendengar ni. Sistem pendengaran rosak. Lepas tu dia boleh cakap doktor. Bercakap pun tak boleh. Sistem penuturan dia dah rosak. Doktor tak kata apa. Mulutnya dah rosak dan berkata-katanya dah rosak. Cuma kita kata mendengar dengan telinga tak salah. Dia orang panggil sebut tempat. Dia panggil min itlaqil mahal. Isnad kepada sabab. Telinga ni menjadi sabab kita dengar. Kan? Kita katalah mendengar dengan telinga. Tapi bukan mendengar dengan telinga. Ataupun orang panggil min itlaqil mahal wa iratu al-hal. Sebut tempat, naknya ialah yang menempat di telinga itu. Mana? Pendengar. Lepas tu dalam kitab Jawi, dia terima mendengar tapi dia tulis. Sifat kalam sama itu yang duduk di dalam telinga. Satu kuah. Nampak tak? Cuma mereka tak berani nak terjemah dengan belum ada orang yang berani terjemah dengan Tapi maksud dia pun memang Cuma terjemah dengan Boleh tengok dalam kitab-kitab yang besar-besar. Mereka siap lokeh pula pendengaran kita, penuturan kita. Lagu mana bentuk penglihatan kita. Tu. Kata dengan telinga tak ada masalah lah. Tapi jangan kata tak, aku tetap kata dengan telinga. Tanya dia, orang pekak telinga ada tak? Orang pekak. Telinga ada. Dalam dengan telinga orang pekak boleh dengar. Tapi kenapa telinganya besar pada telinga kita lagi tapi dia pekak? Sebab sistem penuturan, pendengaran tidak ada di telinga dia. Wasak. Faham? Kalam ni saya tak mau cerita banyak lah. Saya takut jadi panjang. Satu lagi payah. Takut ada yang baru tak boleh nak faham. Itu nanti saya akan bahas panjang. Nanti di sana. Di tempat apa? Tu tempat tak Said dia panggil jemput saya minggu depan hari Ahad. Itu nak bercakap saja dalam kitab Baqarah. Sini saya bahasa jadi panjang. Takut ada yang belum faham. Takut jadi payah. Baik. Wa yastahilu matakan minas sifat asyamiqat. Lebih. Li'anna Allah Ta'ala kan Allah Ta'ala law lam yakun mausupan. Kerana bahwasanya Allah Ta'ala jikalau ia tidak bersifat biha dengannya, dengan sifat-sifat syamikhat ini, dengan sifat-sifat yang 20 ini. Lakana bisiwa. Niscaya adalah Allah bisiwa. Dengan yang lain makrupa, diketahui dan dikenali. Mana apa maksud? Sudah tentu Allah akan bersifat dengan yang bertentangan dengan segala sifat kesempurnaan tadi. Itu malah bisiwa. Bisiwa ni, siwaha. Dengan selain daripada sifat 20 ni, dia bersifat dengan lawan-lawannya. Kalau dia tak bersifat dengan sifat 20 ini, nescaya dia akan bersifat dengan selain daripada 20 ini. Mana? Kalau dia tak bersifat dengan kudrat, dia bersifat dengan lemah. Kalau dia tak bersifat dengan ilmu, dia bersifat dengan jahil. Itu ma'rupan, ini mausupan. Ini lakana mausupan. Nescaya dia bersifat dengan selain daripada sifat yang sempurna ini. Wa kullu man qama bihi siwaha, dan tiap-tiap mereka yang berdiri dengannya siwaha, selain pada ini, daripada sifat-sifat ini, sifat-sifat yang syamikhat, yang sempurna ini, bahwa allazi, maka ialah Tuhan, dia akan jadi fil fakri, pada berhajat itu, qad tanaha, dan tiap-tiap mereka yang berdiri oleh yang lainnya, yakni ada sifat yang bukan daripada sifat-sifat yang kesempurnaan tadi, maka iaitulah mereka itu ialah sehabis-habis sangat berhajat fil fakri qad tanaha. Mana sehabis-habis berhajat. Kalau dia tidak bersifat dengan sifat 20 yang kita belajar tadi, sifat-sifat yang kesempurnaan, maka dia jadi macam kita. Bila jadi macam kita, dia berhajat kepada sesuatu. Bila dia berhajat pada sesuatu, dia bukan Tuhan. Tuhan dia mesti ada sifat istighna dan mesti iftikar yang lain kepada dia. Kalau dia iftikar kepada yang lain, dia berhajat kepada yang lain, dia bukan Tuhan. Tu.
kullun lahu qanitun. Semua kepada Allah tunduk dan patuh. Wallahul ghani wa antumul fuqara. Tuhan kaya, kamu fakir. Apa benda fakir? Bukan miskin. Aku kaya, aku tak berhajat pada kamu sikit. Tapi kamu fuqara, kamu berhajat kepada aku. Wal wahidul ma'budu la yaftakiru li ghairihi jallal ghaniyul muqtadir. Selalu. Lain bunyi itu. Wal wahidul ma'budu la yaftakiru li ghairihi jallal ghaniyul muqtadiru. Jangan baca ghaniyu. Li ghairihi jallal ghani, li ghairihi jallal ghaniyul muqtadiru. Tak leh. Li ghairihi jallal ghaniyul muqtadiru. Ni baca dengan sukun. Tu betul dah tu. Ada kitab saya tengok dia baca dengan dhammah. Jangan baca dengan dhammah. Betulnya memang dhammah. Kalau baca dhammah jadi wal wahidul ma'budu la yaftakiru li ghairihi jallal ghaniyul muqtadiru. Jadi gelong. Wal wahidul ma'budu la yaftakiru li ghairihi jallal ghani. Li ghairihi jallal ghaniyul muqtadir. Li ghairihi jallal ghanil muqtadiru. Ghanil muqtadir baca itu. Baca dengan sukun. Dipanggil dan dengan sebab wazan syair. Li ghairihi jallal ghanil muqtadiru. Jallal ghanil baca itu. Jallal ghanil muqtadiru. Payah syair ni. Kalau nak baca tak lagu boleh. Nak selamat jangan baca lagu kalau mengajar orang. Tak apa. Wal wahidu al ma'budu la yaftakiru. Li ghairihi jalla al ghani al muqtadiru. Tapi kalau buat lagu li ghairihi jalla al ghani al muqtadiru. Jadi begitu. Ghanil muqtadiru. Dia sukunkan dhammah. Asalnya memang ghani. Lepas tu kita nak baca syair jangan kita ikut nahu. Kalau baca ikut nahu nak baca tak boleh. Kadang-kadang dia begitu. Dia lawan nahu. Wal wahid al ma'bud. Tuhan yang esa. Tuhan yang disembah. La yaftakiru. Tidak berhajat ia Tuhan. Li ghairihi kepada yang lain. Jalla. Maha besarlah. Al-ghani. Tuhan yang kaya ini. Tuhan yang kaya. Lagi pula al-muqtadir. Yang maha berkuasa. Tak ada apa-apa ni. Mudah kita tinggal. Wa jaizun fi haqqihil ijadu wat tarku wal isqa'u wal is'adu. Dan harus wa jaizun fi haqqihil ijadu wat tarku wal isqa'u wal is'adu. Jadi kita rehat elok sampai situ. Kita berehat sebentar 5 minit. Nanti kita akan sambung lain. Allah Allah. يا رفيق الدرب إني أذكر الفضل وأثني. يا رفيق الدرب إني أذكر الفضل وأثني. إنها لحظات شكر وامتنان